Baik, terima kasih Nurul. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Proses undian awal bagi pilihan raya kecil PRK Parlimen Kimanis hari ini berlangsung lancar tanpa sebarang insiden tidak diingini. 8 daripada 9 pengundi berdaftar terdiri daripada anggota polis dan pesara polis menunaikan tanggungjawab di pusat pengundian awal bilik gerakan Balai Polis Membakut seawal 8 pagi hingga 12 tengah hari tadi. Ketika ditemui pemberita selepas meninjau pusat pengundian awal di Balai Polis Membakut, Setiausaha Suruhanjaya Pilihan Raya SPR, Datuk Mohamed Ilyas Abu Bakar berkata, pemantauan pasukan SPR pagi tadi mendapati terdapat 3 kes membabitkan kesalahan pemasangan gegantung. Dari segi keseluruhannya, kempen berjalan lancar dan teratur. Cuma ada beberapa kes yang dilaporkan di pihak polis, sama ada di polis Tapar dan juga di Fort. Ada, tak silap saya, 7 kes sahaja. Proses pengundian disaksikan ejen calon dan pemerhati yang dilantik SPR. Peti undi akan dibawa dan disimpan di lokap IPD Beaufort sebelum proses kiraan Sabtu ini. Sementara itu, Ketua Balai Polis Membakut DCP Azmir Abdul Razak menasihatkan semua parti bertanding mematuhi peraturan dan tidak menyinggung mana-mana pihak. Harapan tinggi diletakkan kepada golongan muda untuk terus membangunkan negeri Sabah. Ketua Menteri Dato' Sri Muhammad Syafiee Abdal menyatakan Kerajaan Negeri dan Parti Warisan Sabah komited sentiasa memberi keutamaan kepada penglibatan anak muda dalam pentadbiran negeri demi masa depan negeri itu. Datuk Seri Muhammad Syafiee berkata golongan muda berperanan penting membangunkan masyarakat dan negara. Pembabitan dan penglibatan mereka selaku anak muda dalam usaha untuk masa depan negeri Sabah yang mereka kita bentuk dan mereka menjadi harapan. Dan ini yang saya nakkan supaya pembabitan. Maka dengan itu, masa awal kita membentuk parti warisan ini. Saya tahu, saya membimbing mereka, grooming them untuk menjadi pewaris kepada perjuangan ini. Beliau menjelaskannya selepas program himpunan anak muda Kimanis di Pekan Bengawan Sabah. Lebih 3,000 anak muda menghadiri himpunan ini yang turut dihadiri Ketua Armada Bersatu Syed Saddiq Syed Abdul Rahman, Ketua Wira Warisan Datuk Muhammad Aziz Jaman dan Ketua Wirawati Warisan Isna Raisha Munira Majlis serta Menteri Belia dan Sukan Fung Jinze. Mengenai isu penahanan seorang ahli Dewan Undangan Negeri ADUN daripada Parti Peribumi Bersatu Malaysia Bersatu di Kuala Lumpur baru-baru ini, Datuk Seri Muhammad Syafiee menegaskan bahawa isu tersebut sama sekali tidak memberi kesan atau menjejaskan kempen warisan dalam PRK Kimanis. Penahanan itu juga menunjukkan ketulusan kerajaan dalam mengambil tindakan tanpa mengira kedudukan dan pangkat sekiranya mereka melakukan kesalahan jenayah. Sebuah jambatan akan dibina di Kampung Muhang, Kota Marudu bagi mengatasi masalah penduduk, khususnya murid-murid yang terpaksa menggunakan saluran paip untuk menyeberangi sungai semasa banjir. Pembinaan jambatan baru dijangka siap tahun ini. Menurut Menteri Pembangunan Infrastruktur Sabah, Dato' Peter Anthony, pihaknya turut menerima laporan mengenai murid di kawasan tersebut yang terpaksa menggunakan saluran paip menyeberangi sungai untuk ke sekolah. Saya nampak ni apabila hujan turun ni melibatkan banjir saja digunakan tu. Dan kalau tidak, kereta itu boleh limpas menggunakan low level crossing jalan tu di bawah. Ya, tapi kita akan, macam saya nyatakan tadi itu, kita telah minta dan juga pihak DE meriksa sekali lagi. Prihatin terhadap masalah yang dihadapi rakyat, Datuk Peter yang ditemui media di Kimanis berkata jambatan baharu itu akan dibina bersebelahan dengan jambatan aras rendah berkenaan. Minggu lalu kira-kira 30 murid sekolah rendah dan tadika di Kampung Muhang terpaksa menggunakan saluran pipe untuk menyeberangi sungai ke sekolah. Ia berikutan air sungai menenggelami jambatan aras rendah yang lazimnya dilalui penduduk kampung.
Sempena Tahun Melawat Malaysia 2020, pemain industri pelancongan di negara ini, khususnya di Sabah, perlu meneroka produk baharu untuk menarik minat lebih ramai pengunjung ke negeri ini. Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Datuk Darrell Lai King, menegaskan walaupun keindahan alam semula jadi menjadi produk utama, tarikan baharu amat penting dalam mempelbagai sumber pelancongan sedia ada. Tahun lalu, 4 juta pelancong direkodkan memasuki Sabah. Jadi sampai masanya produk pelancongan baharu diwujudkan dan tidak bergantung sepenuhnya kepada keindahan alam semula jadi negeri itu. Kita mesti menggunakan peluang ini dengan membawa idea yang baru. Jangan kita harap bahawa ada apa tourism industry ataupun tourism site yang kita ada akan selalu diterima oleh pelancong. Kita mesti ada tambahan. We must add value. We must add new ideas. Beliau menjelaskannya kepada media selepas melancarkan pembinaan sebuah hotel baharu di Penampang yang dijangka siap pada tahun 2022. Uniknya, sebuah bilik daripada hotel itu nanti bertemakan legenda seni pertahankan diri dunia, Bruce Lee. Justru masyarakat sekitar daerah itu perlu merebut peluang pekerjaan yang bakal disediakan pemaju, terutama generasi muda. 1,114 karton tin minuman keras pelbagai jenama dirampas membabitkan nilai rampasan dianggarkan RM144,151 selepas dikenakan cukai. Rampasan dilakukan bahagian siasatan jenayah Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Penampang. Dalam sidang media di IPD Penampang, Pesuruhjaya Polis Sabah, Dato' Omar Mamah berkata, minuman keras itu dipercayai diseludup dan tidak mempunyai cukai kastam untuk dipasarkan sekitar Penampang dan Kota Kinabalu. Turut ditahan dua lelaki warga negara berumur antara 20 hingga 36 tahun dipercayai pemandu dan kelindan lori. Kedua-dua suspek ini masih ditahan untuk siasatan lanjut bagi mengenal pasti ahli-ahli sindiket yang lain. Dan saya ucapkan tahniah kepada pasukan polis daripada IPD Penampang atas kejayaan tersebut. Dan kejayaan tersebut juga adalah hasil daripada maklumat yang diberikan oleh orang awam. Kes disiasat di bawah Seksyen 135-1-D Akta Kastam 1967. Sabit kesalahan boleh dikenakan denda tidak kurang 10 kali ganda nilai barang atau RM100,000 yang mana lebih tinggi atau penjara tidak kurang 6 bulan dan tidak melebihi 5 tahun atau kedua-duanya sekali. Buat julung kalinya, Sabah akan menjadi tuan rumah sambutan hari ulang tahun ke-87 Tentera Darat bermula 19 Januari ini hingga 2 Mac depan. Pemilihan negeri ini dalam penganjuran sambutan itu menunjukkan Sabah sebagai sebuah negeri strategik bagi pertahanan darat negara. Menurut Major General Panglima 5 Division, Datuk Muhammad Khir Abdullah, sambutan tersebut yang akan dilancarkan di Majlis Perbandaran Tawau 19 Januari ini turut melibatkan beberapa daerah lain termasuk Semporna, Kota Belud dan Kudat sebelum berakhir di Stadium Likas, Kota Kinabalu. Bertemakan Tentera Darat Bersama Rakyat Sedia Sebilang Masa, sambutan tersebut akan diisi pelbagai acara menarik, bukan sahaja untuk menarik pengunjung dari seluruh negeri tetapi juga mengeratkan hubungan silaturahim antara masyarakat dengan Angkatan Tentera Darat. Kita ada pertunjukan pre-fall, payung terjun bebas, kita ada konsert, kita ada persembahan pancaragam, kita ada persembahan tarian perang, kita ada tempur tapa senjata. Dan kemuncak kepada pelancaran itu, kita akan melepaskan konvoi battle group. Beliau ditemui media selepas mengadakan kunjungan hormat terhadap Yang di-Pertuan Negeri Sabah Tun Dr. Haji Johar Datu Haji Mahirudin di Istana Negeri Kota Kinabalu. Sementara itu, Setiausaha Kerajaan Negeri Sabah Datu Haji Safar Untung turut mengadakan kunjungan hormat terhadap Tun Johar sempena pelantikan beliau sebagai Setiausaha Kerajaan Negeri yang baharu berkuat kuasa 4 November tahun lalu. Katanya banyak perkara dibincangkan dalam kunjungan hormat ini khususnya mengenai Negeri Sabah. Baik, sekian berita dari Sabah petang ini, kembali ke Angkasa Puri.